Suasana yang sunyi. Ah, kat mana ni? Di Banjaran di Hantian Titi Wangsa. Ah, buat pada apa? 24 hari bulan 6 2021. Balik, on the way balik Kelantan tengok rumah. Ah, musim PKP lah ni. Ya. Tapi sangat best. Jalan sangat smooth. Trafik lancar, kereta pun tidak ada. Tiada orang. Sunyi. Okey. Okey. Terus.